want to conduct the independent sample t-test? How you want to conduct the one-way ANOVA? Pair sample t-test kita tak boleh buat sebab kita tidak ada data sebelum dan selepas. Itu you understand kan? Alright. So macam ni nak buat one sample t-test? Very easy. You go to analyze. You go to compare mean. SPSS is very good because dia bagi awak point and click punya mechanism. So you tak payah risau lah. Semua benda dah ada dekat dalam dia punya package. You can just choose je whatever test that you want. Usually the other software also like that. Macam Stata pun sama. If I can just briefly show to you, dia pun sama juga. Kalau you pergi dekat Stata ni, dia ada statistik sama juga ni. You boleh terus pergi kat sini, summary. You ada non-parametric test, you ada classical test. Nampak? Dia ada t-test, effect size. Benda ni sebenarnya sama je. Cara cakap dan jargon dia sama. Tak ada masalah. Cuma in this particular example, kita bagi SPSS. So go to the statistic. Sorry. Ini Stata. I have to go back to my real condition, iaitu SPSS. Okay, dalam SPSS, analyze, compare mean, one sample t-test. Kita buat one sample dulu. One sample t-test. Okay. As I mentioned to you, one sample t-test is meant for comparing with some numbers. Betul tak? Katakan numbers ini awak compare daripada national study. Contohlah, daripada national study. Example only. So you are going to put the test variable here. Apa test variable yang you nak kena masukkan? Data numerik yang bertaburan normal. Apakah data numerik yang bertaburan normal? Knowledge. Betul tak? This is our D apa? DD and friend. Bukan DV. This is our output that we want to investigate. Masukkan knowledge di dalam test variable. Dah masukkan tak? Dah kan? And then in below here we got the test value. Test value ni contohnya adalah kebangsaan punya standard. So kebangsaan menunjukkan markah keseluruhan mean pengetahuan masyarakat untuk DLP, bukan masyarakat lah. Practitioner adalah 16.7 contoh. Awak letaklah 16.7 sebagai contoh. Dah? Kemudian kamu klik kepada option radio button. Option radio button ini if you want to change your alpha value. Awak nampak tak kat sini? Dia as default bagi berapa? 95. 95 means what? Your alpha 0.0 pandai 5. 0.05. Tapi you want to change it into Lifebuoy ke apa lagi? Dettol ke 99.99 dan sebagainya untuk change your accuracy up to you. Depend on your research. Secara jumhur ulama'nya 0.05. Okay. Tekan continue dan tekan paste. Kalau you tak nak tekan paste pun boleh. Tekan OK pun tak apa. Tapi saya akan simpan semua dalam saya punya apa nama ni? Syntax. Very good. Jangan lupa buat yang nombor 6. Step yang ke-6 ini adalah differences test. For measuring, for testing lah. For testing with the national standard. Okay, ini contoh. Konon-konon lah. National standard saya tadi berapa? 16.7. So, kalau kamu tengok, dia ada kat sini lah kan. Dia bagi test value 16.7 variable knowledge. So, awak boleh guna this particular command dalam you punya research. Cuma you kena tahulah mana yang you nak kena change. You nak kena change dekat test value number dan you nak kena change dekat variable. Awak highlight dan tekan Ctrl R. Bila tekan Ctrl R, semuanya telah terjadi. Dan semua ini adalah tidak betul pada dasarnya. Kerana awak tak ikut step hypothesis testing. Sebab apa? Sebab awak ikut je saya cakap apa. Jawapan dia sebenarnya betul. Analisis ni dia jalankan secara betul. Tetapi saya tidak menceritakan kepada kamu bagaimana step hypothesis ini dibuat. Oleh itu, mari kita kembali ke jalan yang benar. Boleh? Before you begin that analysis, sebenarnya anda perlu buat hypothesis testing. Hypothesis testing ada berapa step? 12 step. Betul? Bukan, kita ada 5 step. Saya sambung